Sudah lama Ke Haidar menyepi dari dunia hiburan. Dalam diam, pelakon berkarisma ini membawa luka yang tidak mudah sembuh. Luka kehilangan seorang istri yang bukan sekadar pendamping hidup, tetapi juga nadi dan jiwa dalam kehidupannya. Linda Jasmine, seorang wanita yang lemah lembut tetapi penuh semangat, telah pergi menghadap Ilahi setelah bertahun-tahun bertarung dengan penyakit yang tidak ramai tahu. Tiada siaran media, tiada tangisan di hadapan lensa kamera. Kue memilih untuk mendiamkan diri sehingga hari ini. Hari itu, langit mendung seolah-olah turut berkongsi kesedihan yang terpahat di hati kue. Dalam satu temu bual eksklusif yang tidak dijangka, beliau akhirnya membuka mulut tentang rahasia duka yang telah lama dipendam. Saya penat berdiam. Hati ini sudah lama menjerit, tapi saya sembunyikan semuanya demi anak-anak. Luahnya, dengan mata yang jelas, merah menahan air mata. Suaranya bergetar, tetapi nadanya tetap tenang, seperti lelaki yang sudah lama bersedia untuk melepaskan semua yang membebani jiwanya. Kisah ini bukan sekadar tentang seorang selebriti kehilangan pasangan. Ia adalah kisah tentang perjuangan hidup, tentang seorang ayah tunggal yang bangkit dari kehilangan, dan tentang cinta yang tidak pernah mati walaupun jasad telah tiada. Kue menceritakan saat-saat akhir bersama Linda, bagaimana setiap malam mereka tidur sambil menggenggam tangan, seolah-olah tahu bahwa waktu mereka bersama makin singkat. Dia tidak pernah tunjuk sakitnya. Linda tetap tersenyum depan anak-anak, tapi saya tahu dia sedang menderita, katanya sambil memejam mata, seolah-olah masih terasa sentuhan lembut istrinya. Setiap hari selepas pemergian Linda, Kue bangun dengan kekosongan yang tidak mampu diisi oleh sesiapa. Rumah yang dahulunya dipenuhi tawa kini hanya bergema dengan suara dua anak kecil yang tidak sepenuhnya faham mengapa ibu mereka tidak lagi pulang. Saya harus kuat depan mereka. Tapi bila malam menjelma, saya cuma lelaki biasa yang merindukan istrinya. Dalam keheningan malam, Kue menyendiri di ruang tamu yang gelap, menatap gambar lama mereka bertiga, cuba memahami bagaimana hidup boleh berubah sekelip mata. Tanggung jawab sebagai bapa tunggal bukan sesuatu yang mudah. Dulu, Linda yang uruskan semua, dari baju sekolah, makanan kegemaran anak, hingga urusan kecil yang kini menjadi gunung buat Kue. Saya pernah duduk di bilik air, menangis sorang-sorang sebab tak tahu macam mana nak buat rambut anak perempuan saya ke sekolah. Itulah realiti seorang ayah yang bukan saja kehilangan istri, tetapi juga separuh daripada dirinya sendiri. Namun dalam keterbatasan itu, dia belajar. Dia belajar memasak, mengikat ribbon rambut, membaca buku cerita sebelum tidur. Semua kerana cinta. Pernah sekali, anak perempuannya bertanya, "Ayah, ibu kat mana?" Soalan itu memukulnya seperti ribut. Saya tak mampu jawab terus. Saya cuma peluk dia dan cakap, "Ibu sentiasa ada dalam hati kita." Tangisan yang ditahan selama ini akhirnya mengalir, bukan kerana lemah, tetapi kerana rindu yang terlalu dalam. Kejuga akui dia sering bercakap seorang diri, seolah-olah Linda masih ada. Di dapur, di bilik tidur, malah ketika menonton rancangan kegemaran mereka. Saya tahu, orang kata saya dah tak siuman, tapi itu saja cara saya bertahan. Namun apa yang benar-benar membuat Kue hampir hancur adalah apabila dunia mula bertanya, "Kemana hilangnya Kue Haidar?" Seperti bayang-bayang yang terus dihantui, dia cuba kembali berdiri, tetapi setiap langkah terasa berat. Dunia luar hanya melihat luaran. Pelakon hebat, wajah kacak, kehidupan mewah, tetapi tidak tahu pertempuran batin yang dilaluinya saban hari. Kadang-kadang saya marah dengan Tuhan, tapi kemudian saya sedar, saya masih ada anak-anak. Mereka perlukan saya. Mereka adalah Linda yang tinggal dalam hidup saya.
Yang paling menyayat hati ialah sebuah peristiwa kecil, namun penuh makna. Pada ulang tahun kelahiran istrinya tahun lalu, Kue dan anak-anak menulis surat untuk Linda, lalu menaikkan belon ke langit malam. Kita kirim surat pada ibu, mungkin angin akan sampaikan. Itu bukan sekadar simbolik, itu adalah terapi. Dalam kesunyian malam, 3 beranak berdiri di halaman rumah, memandang langit sepi, berharap angin mampu membawa cinta mereka ke surga. Sejak itu, Kue menjadi lebih tertutup. Jarang muncul di khalayak, apatah lagi di media sosial. Namun bukan bermaksud dia menyerah. Sebaliknya, dia sedang membina semula dirinya, perlahan-lahan, bata demi bata, walau dengan tangan yang luka. Saya bukan mahu simpati. Saya cuma mahu orang tahu, saya masih ada di sini. Saya masih ayah. Saya masih suami. Cuma kini, saya juga lelaki yang sedang belajar hidup dengan separuh jiwa. Dan kini, untuk pertama kalinya selepas bertahun-tahun berdiam, Kue Haidar tampil bukan sebagai pelakon, tetapi sebagai manusia biasa yang pernah jatuh, pernah hilang, namun tidak pernah berhenti mencintai. Perjalanan ini masih panjang, dan kisah ini baru sahaja bermula. Dalam setiap gerak langkah Kue Haidar, tersimpan 1000 kisah yang tidak pernah diceritakan secara lengkap. Bukan kerana dia mahu menyembunyikannya, tetapi kerana dia sendiri belum tahu bagaimana untuk menzahirkan rasa itu, rasa sunyi, rasa kehilangan, rasa bersalah yang kadang datang tanpa sebab. Namun semua itu hidup dalam butiran-butiran kecil, yang bagi orang luar mungkin tampak remeh. Tetapi bagi Kue, ia adalah sisa-sisa kasih sayang yang masih tertinggal dalam hidupnya. Di atas meja makan, masih ada cawan kegemaran Linda. Cawan putih dengan corak bunga biru di sisi, sedikit sumbing di bibirnya, kerana pernah terjatuh suatu pagi ketika Linda tergesa-gesa menyambut panggilan telepon. Kue tidak pernah membuangnya. Malah, setiap pagi, dia akan isi cawan itu dengan kopi. Meletakkannya di tempat yang sama, Linda selalu duduk. Dan kemudian, dia akan duduk di hadapan cawan itu. Diam, menghirup kopinya perlahan-lahan, sambil membayangkan perbualan yang tidak pernah berlaku. Seolah-olah Linda masih di sana. Tersenyum dengan pandangan mata yang sentiasa membuat Kue rasa tenang. Bilik tidur mereka kekal, seperti dulu. Almari baju Linda masih terisi rapi, dengan pakaian yang berbau haruman kegemarannya, melur dan vanila. Setiap kali Kue buka almari itu, dia akan memejam mata, menghela nafas dalam, dan biarkan aroma itu meresap ke dalam jiwanya. Ia bukan sekadar bau, tetapi kenangan. Dan kadang-kadang, ketika terlalu rindu, Kue akan tidur dengan salah satu baju Linda dilipat di bawah bantal, seperti anak kecil yang mahu pelukan ibunya. Anak-anak mereka, 2 permata kecil yang mewarisi senyuman ibunya, menjadi penyambung hayat Kue. Setiap malam sebelum tidur, dia akan baring di antara mereka, bercerita kisah dongeng yang tidak pernah tamat. Kisah tentang seorang ibu yang cantik dan kuat, yang mencintai keluarganya lebih daripada apapun di dunia. Kadang, cerita itu terlalu nyata, hingga mereka sama-sama menangis. "Ibu ada tengok kita tak, ayah?" tanya anak lelakinya satu malam. Kue hanya mampu memeluk anaknya lebih erat dan menjawab, "Setiap hari, dari bintang paling terang di langit." Suatu hari, ketika menyusun buku-buku lama Linda di ruang tamu, Kue terjumpa sebuah jurnal kecil berwarna merah jambu yang hampir terlupa kewujudannya. Ia penuh dengan tulisan tangan Linda, catatan harian, puisi ringkas, dan nota cinta yang ditujukan padanya. Di satu muka surat tertulis, "Kalau aku pergi dulu, jagalah anak-anak seperti mana kau jaga hatiku. Aku tahu kau kuat, walau kau selalu cuba sorokkan tangis." Ayat itu menghantam dada Kue seperti ombak yang tidak mengenal belas. Dan dari situ, sesuatu di dalam dirinya mula hidup kembali, satu suara halus yang mengatakan bahawa dia tidak boleh terus hidup dalam kenangan.
bahwa dia harus menjadikan setiap luka sebagai kekuatan, bahwa Linda tidak pernah benar-benar pergi. Dia mula menulis, bukan skrip, bukan lakon layar, tapi jurnal. Sebuah diari lelaki yang sedang belajar menjadi ayah, menjadi ibu, menjadi pelindung. Setiap catatan adalah bisikan kepada Linda. Setiap ayat adalah doa. Setiap noktah adalah air mata yang ditukar menjadi huruf. Dan sedikit demi sedikit, kata-kata itu menyelamatkannya. Dalam setiap detik yang dilalui, Kue tidak lagi berjalan sebagai seorang pelakon terkenal. Dia adalah seorang lelaki biasa yang memakai apron dan belajar memasak resipi arwah istri dari video lama, yang bangun awal pagi untuk menyisir rambut anak perempuannya, dan yang belajar menggantikan kehadiran yang tidak mungkin dapat diganti. Orang kampung mula perasan perubahan itu. Ada yang nampak Kue duduk di taman sambil membaca buku cerita kepada anak-anak. Ada yang terserempak dengannya di pasar pagi, membeli sayur dan mengelak dari perhatian. Mereka bisik-bisik, dulu dia artis, sekarang macam ayah biasa aja. Tapi tiada siapa tahu, di balik wajah tenang itu adalah lelaki yang pernah patah, dan kini sedang cuba membina semula sayapnya, satu helai bulu demi satu. Apa yang membuat kisah ini lebih hidup adalah betapa manusiawinya Kue. Dia bukan pahlawan sempurna. Dia pernah gagal memasak, pernah marah, pernah tersilap arah, pernah tertinggal anak di sekolah kerana terlupa jadual, pernah menangis di kaunter pasar raya kerana mendengar lagu perkahwinan mereka dimainkan secara rawa di pembesar suara. Tapi dalam setiap kegagalan kecil itu, ada keberanian untuk terus hidup. Dan disitulah kekuatan sebenarnya. Dia mula menyimpan video-video pendek harian, bukan untuk media sosial, tapi untuk Linda. Hari ini, anak kita menang pertandingan melukis. Dia lukis gambar kita bertiga, katanya dalam satu rakaman, dengan senyuman yang bercampur dengan titisan air mata. Kamera itu menjadi teman setia, dan melalui lensa kecil itu, Linda kekal hidup di antara mereka. Dan dalam diam, masyarakat mula melihat sisi lain ke Haidar, bukan selebriti, tetapi seorang lelaki yang jujur dengan perasaannya, yang tidak malu untuk mengakui kesedihannya, dan yang sedang menulis satu babak baru dalam hidupnya, babak yang tidak sempurna, tetapi penuh dengan kebenaran. Kisah ini masih belum tamat, kerana seperti Kue sendiri percaya, cinta sejati tidak pernah berakhir, ia hanya berubah bentuk dan terus hidup. Dalam cawan kopi, dalam helaian jurnal, dalam mata anak-anak, dan dalam hati seorang lelaki yang tetap setia menunggu di antara bayang-bayang kenangan dan harapan yang belum punah. Namun di sebalik semua itu, di sebalik cawan kopi, helaian jurnal, dan senyuman yang dipaksa, masih ada sesuatu yang Kue Haidar belum ceritakan. Sesuatu yang tersimpan jauh di sudut jiwanya, yang tidak terungkap walaupun dalam catatan pribadi atau rakaman video rahsia. Sebuah rahsia atau mungkin sebuah janji. Orang sekeliling hanya tahu Linda telah pergi setelah lama sakit. Tetapi sakit apa? Tiada siapa pernah diberitahu dengan jelas. Tiada kenyataan rasmi dikeluarkan, tiada upacara besar, bahkan tiada satu pun gambar terakhir mereka yang tersebar. Ia seolah-olah Linda menghilang dari dunia ini seperti bayang yang ditelan malam. Dan Kue, dalam setiap jawapan, hanya akan senyum nipis, lalu diam. Tidak mengiyakan, tidak menafikan. Pernah seorang wartawan cuba menyentuh topik itu dalam sebuah wawancara ringkas. Kue, boleh kongsikan apa sebenarnya yang berlaku pada Linda? Soalan itu menggantung di udara seperti benang nipis yang hampir putus. Kue hanya tunduk seketika sebelum menjawab perlahan. Ada perkara dalam hidup yang tak perlu semua orang tahu. Kadang, ia lebih selamat begitu. Dan sejak itu, dia tidak pernah lagi ditemu bual. Ada juga desas-desus. Kononnya sebelum Linda meninggal, dia ada menemui seseorang
Seorang wanita tua yang tinggal di hujung kampung dikaitkan dengan ilmu perubatan tradisional, atau mungkin lebih dari itu. Kue pernah dilihat singgah di rumah kayu usang itu pada lewat malam, memeluk sesuatu erat di dadanya. Tiada siapa tahu apa yang dibawanya, atau apa yang dicarinya. Di rumah Kue sendiri, anak-anak kadang menyebut nama ibu mereka dengan cara yang ganjil. Pernah anak perempuannya berkata, "Ayah," ibu cakap, "esok hujan. Jangan lupa bawa baju sekolah dalam beg plastik." Kue hanya membalas dengan senyuman kaku, kemudian mengunci diri di bilik. Esoknya, hujan benar-benar turun. Dan kemudian ada lukisan. Satu malam, Kue menjumpai lukisan yang dibuat oleh anak lelakinya. Ia menggambarkan seorang wanita berambut panjang, mata besar tanpa bebola hitam, berdiri di tepi katil sambil memegang sesuatu yang menyerupai sehelai kain putih. "Siapa ni?" tanya Kue, cuba menyembunyikan rasa bergetar di dadanya. Anak itu menjawab tenang, "Ibu, dia datang malam tadi. Dia tak cakap apa-apa, cuma tengok kita tidur." Kue tidak berkata apa-apa. Dia hanya ambil lukisan itu, lipat perlahan-lahan, dan simpan dalam laci meja kerjanya, bersama ratusan kertas lain yang hanya dia tahu wujud. Apa sebenarnya yang Kue simpan di dalam rumahnya? Mengapa dia tidak pernah membenarkan sesiapa masuk ke bilik Linda sejak hari pengebumian? Dan kenapa setiap kali menjelang malam Jumaat, lampu di ruang tamu akan kekal menyala sehingga subuh, walaupun seluruh rumah sudah tidur? Ada sesuatu yang menahannya dari melupakan, sesuatu yang membuatkan dia terus hidup, tetapi bukan sepenuhnya sebagai dirinya yang dulu. Pernah satu malam, jiran sebelah rumah terdengar suara dua orang berbual dari dapur rumah Kue, satu suara lelaki, dan satu lagi suara wanita. Nada lembut, seperti membisik sesuatu yang terlalu rahsia untuk didengar. Tetapi bila dijenguk, hanya Kue duduk seorang diri di meja makan, menatap kosong ke arah cawan bunga biru yang masih mengepul dengan asap kopi panas. Hari berganti minggu, dan walau Kue kelihatan semakin tabah, ada saat-saat di mana dia seakan tergelincir dari kenyataan. Dia mula berjalan seorang diri ke tempat-tempat yang pernah dia dan Linda kunjungi. Bukan dengan wajah rindu, tetapi seperti sedang menjejaki sesuatu yang tertinggal. Kadang dia berbicara sendiri, kadang dia berhenti di pertengahan jalan, seolah-olah terdengar sesuatu yang tidak didengari orang lain. Jurnal yang ditemuinya, katanya, hanya separuh. Separuh lagi? Hilang. Dia masih mencari, masih menanti. Dan menurutnya, jika dia berjaya menemui bahagian yang hilang itu, mungkin semuanya akan masuk akal. Tapi, masuk akal bagi siapa? Apakah Linda benar-benar sudah pergi? Atau masih ada bahagian dari dirinya yang belum melepaskan dunia ini? Kue Haidar, dalam diam, sedang mengejar sesuatu, bukan kemasyhuran, bukan simpati, tetapi jawaban, atau mungkin penebusan. Dan dalam setiap senyuman letihnya, ada petanda bahawa kisah ini belum selesai. Bahawa mungkin apa yang kita tahu selama ini hanya permulaan kepada sesuatu yang jauh lebih dalam, lebih gelap, dan mungkin lebih peribadi daripada yang kita bayangkan. Dan malam itu, angin bertiup lebih dingin dari biasa. Di luar jendela, bulan menggantung rendah, seolah-olah memerhati rumah kecil di hujung jalan yang sejak beberapa minggu ini menjadi bualan pelancong, wartawan, dan mereka yang mencari kisah. Rumah itu kini sunyi seperti biasa, namun ada sesuatu dalam kesunyian itu yang seakan berbisik, sesuatu yang tidak dapat dijelaskan, hanya dirasa. Kue Haidar duduk di kerusi rotan tua di beranda, memeluk sebuah buku nota yang sudah lusuh, bukan jurnal Linda, bukan catatannya sendiri, tapi satu diari yang katanya muncul sendiri di rak buku yang tidak pernah dibuka sejak pemergian istrinya. Kertasnya kekuningan, ditulis dengan dakwat yang kelihatan
seperti ditoreh dengan hati yang luka. Ada nama Linda di situ. Ada tarikh-tarikh yang seharusnya tidak wujud. Ada kisah yang seolah-olah ditulis oleh tangan yang tidak pernah mahu dikenali. Dia membacanya tanpa suara, hanya bibirnya yang bergerak perlahan. Kadang-kadang matanya membulat seperti sedang membaca sesuatu yang dia sendiri tidak sangka ada. Kadang-kadang dia senyum, tetapi senyum yang tidak memberi kelegaan. Senyum yang lebih dekat kepada kebingungan. Anak-anak sudah lama tidur, dan dalam bilik yang dahulu dihuni Linda, cahaya samar dari lampu meja terus menyala seperti biasa. Tiada sesiapa berani masuk ke bilik itu kecuali Kue. Dan walaupun dia berkata dia hanya merapikan kenangan, tidak semua percaya sepenuhnya. Ada yang kata mereka pernah melihat bayangan putih di jendela bilik itu. Ada yang bersumpah mendengar suara wanita menyanyi, lagu yang tidak pernah didengar di radio, tetapi terlalu familiar dalam hati. Satu malam, anak perempuannya datang mendekat dengan mata yang sembab. "Ayah," ibu kata, "jangan cari lagi. Dia tak mau ayah sesat." Kue tidak menjawab. Dia hanya memeluk anak itu erat dan dalam diam menatap kegelapan di hadapan mereka, seolah-olah ada sesuatu sedang memerhati kembali. Keesokan harinya, kerusi rotan itu kosong. Cawan bunga biru di meja makan masih penuh dengan kopi yang belum tersentuh. Dan di atas meja, terbuka di satu halaman yang tidak bertarikh, adalah nota terakhir dalam diari itu. "Kalau kau jumpa aku di antara mimpi dan kenyataan, jangan tanya aku kenapa. Cukup kau tahu, tidak semua yang hilang mahu dijumpai kembali." Rumah itu kini lebih sunyi dari biasa, tetapi kadang-kadang dalam senyap malam, di antara desir angin dan detik jam, masih kedengaran suara seseorang menyebut nama yang sama. Berulang-ulang, perlahan. "Linda, Linda." Dan entah kenapa, langit terasa lebih berat malam itu.